Jadi apa yang Nabi tinggal kat kita? Nabi ada sebut dalam satu hadis yang simple, tapi dengar elok-elok dan kena faham betul-betul. Apa hadis Nabi? Nabi kata, taraktu fikum amrain, saya tinggal kepada kamu dua perkara. Lan tadillu abada man intamasaktum bihima, tidak akan sesat selama-lamanya siapa yang berpegang dengan dua perkara ini, iaitu kitabullah Al-Quran dan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam.